Okay, assalamualaikum semua. Buat sikit. So, kali ni kita nak buat review pasal Frogman yang latest keluaran daripada G-Shock, GWFD1035B, iaitu 35 anniversary lah. Macam korang boleh tengok sini, 35 anniversary. Alright, Frogman 35 anniversary eh, gang. So, 35 anniversary ni specialnya dia punya band dia Carbon Fiber. Right. Dan korang pun tahu yang triple sensor ni, ni diorang boleh tengok bearing, boleh tengok dalam laut tu. Maksudnya tiga sensor lah, triple sensor lah. Triple sensor. Alright. So, apa yang menarik ni kat sini, kalau korang tengok diorang punya, okay, ada 3 bintang besar dan 5 bintang kecil. Itu mewakili 3, 5. Macam kek korang lah kan. Oh. Satu batang besar dan 5 batang kecil lah. 12. Oh. Astagfirullahalazim. Okay. So, last kali yang ni sebenarnya didesign oleh designer yang kalau korang kenal, Eric Hayes lah. Oh, so beza okay. Frogman ni dengan Frogman lain, ni dia design. Dia design oleh Eric Hayes. Eric Hayes. 35 anniversary punya. Okay. So, dia orang pakai, macam kau nampak, two-way colour lah. So, two-way colour eh? Hitam, bold, dengan merah. Gold. Jadi, digacitkan dengan colour-colour gold. Apa lagi korang nak? Retail price lalu dalam 5 lebih. 5,000 lebih hingga 6,000 lebih sikit lah. Tak silap saya lah. So yang ni unit ni banyak? Yang ni tak silap boleh tahan banyak lagi. Senang sebab, dapat lagi lah. Sebab orang pun kena mampu kan nak beli ni. Orang marhain mana mampu nak beli ni. Oh, bangsawan lah. Jadi bangsawan ni pun pinjam. So dari segi berat dia sama lah dengan yang sebelum-sebelum ni punya? Basically semua sama berat. So, dia punya dia kepaduan punya, dia apa tu, function detail semua samalah. Cuma beza ni cuma dia 35 anniversary edition lah. Yes, yang jadikan dia lebih rare di edition lah. Kotaknya tak ada. Nak orang pinjam kan. Tak mampu, tak mampu pergi beli ni. Sedih tu. So kalau yang sebelum-sebelum ni dia still carbon fiber tak? Depends. Depends lah, tak depends. Semua yang carbon fiber tak lah. Carbon fiber. Function sama kan dengan yang Frogman lain lah. Yes. Oh, tiga triple sensor yang sama, cuma edition 35 anniversary saja. So market price retail resell ke apa lebih kurang 5,000 hingga 6,000 lah. So special apa yang kelebihan-kelebihan lain? Tak adalah, sama lah. Sama lah macam so, macam sama macam lain-lain. So kalau insyaAllah lah, kalau ada rezeki korang boleh dah datang ke Hodaman Safe House nombor 18 Jalan sekolah Kampung Melayu Majid. InsyaAllah adalah nanti rezeki bawa masuk ni. Oh. So ni basically jam yang sesuai untuk Diver. Yes. Betul. Kalau korang bukan diver, dia collector lah. Bagus tu. Dia memang collector-collector je lah kan. Ya, yang akan beli sekali dalam ni. Sekali dalam main Frogman, hantu Frogman ni kuat ni. Racun dia kuat Frogman ni. Hantu dia kuat ni. Frogman depan ni. So pakai sikit bos, pakai sikit. Cuba tengok kalau kat tangan. Ya Allah, terasa bangsawan. Serius, terasa bangsawan. Tadi marahin tadi tak pakai jam. Oi, kecil awau. Okay, Fai, kalau contoh lah, orang mungkin yang bukan main jam G-Shock ataupun bukan collector G-Shock kan, dia nak tahu benda yang basic lah untuk dia tengok yang jam ni bukan fake. Biasanya korang akan korang boleh beli yang dekat bazar karat lah contohnya kan. Korang bandingkan berat dia. Oh. So yang ori biasanya berat lah. Lepas tu dia punya kalau color-color diorang tu berkilat lah. Tak sama macam dengan biasa dia macam ada matte sikit lah. Yes. Ni yang kilat lah. Kalau dia emas memang emas kilat betul lah. Korang boleh bezakan lah. Yang ori dengan sebab kadang kat bazar karat ada juga macam uptown ke apa. Ada juga sila-sila original. Yes, kan. Yes. Tu yang jangan ingat bazar karat tu semuanya fake lah. Kadang bazar karat uptown ataupun tepi jalan, kadang-kadang seller-seller G-Shock turun kabut ke apa. Jadi kadang-kadang orang keliru tau. Ada juga bus lain ataupun seller lain yang jual fake. So dia jadi benda-benda basic yang dia boleh check berat dengan color lah.
color yang bezakan lah. Oh. Lepas tu setiap dia punya band mesti ada nombor. Ada nombor eh kat bawah eh. Tengoklah kalau DW dekat belah sini. Oh. This depends. Oh, macam ada orang kata skru lah apa tu ada, skru-skru. Lepas tu korang boleh tengok yang kat sini. Made in Japan. Yeah. Oh, kalau Frogman memang made in Japan lah? Sebab memang Casio kalau boleh dia nak bahan benda ni boleh katakan premium juga lah kan. High-end so, yang high-end ni biasanya dia akan buat kat Japan. So, kalau macam DW, GE GD. Dan yang biasa-biasa, korang jangan fikir yang Thailand dengan China tu fake. Made in China dengan Thailand tu bukan tentu, belum tentu lagi. Kadang ada big case yang made in Malaysia pun masih original tu fikir rare lah sekarang sebab kilang item. Dah tutup kan. Yes, betul. Okay, baik. LLN tu, yang ni kita tak tahu lagi nak check macam mana lah. Tu dia. Tekan 3 button eh? Tekan 3 button. 3 itu button tekan korang boleh apply kan kat semua jam lah. So, kalau tekan 3 button dia akan jadi macam ni kan? Yes. Eh? Alright. Cak, boleh kita tengok ke dalam? Apa? Patah balik. Dah. Alright. Thank you. Okay. Alright. So stay tune, korang boleh datang ke kedai Kampung Melayu Majid, boleh roger 011-1212-7833. Kita jual bundle, jual baru, jual G-Shock, Adidas, Converse, Vans semua ada. Okay, stay tune guys. Assalamualaikum. Good. Yazzah.